Terima kasih Tuan Speaker kerana memberi peluang kepada saya untuk berucap tentang RMK 11 ni. Saya nak menggunakan peluang ni untuk membangkitkan beberapa soalan tentang isu yang penting yang saya harap boleh dijawab oleh menteri-menteri berkenaan. Ada tiga isu dan isu pertama ialah dari segi pembekalan tenaga ataupun electricity or energy generation. Saya memang kecewa kerana dokumen RMK 11 ni tidak sebut langsung Strategi secara terperinci untuk menuju ke arah penurunan penggunaan tenaga bahan api fosil ataupun fossil fuel dan menuju ke arah penggunaan tenaga boleh baru ataupun uh, renewable energy. Dan saya rasa, Tuan Speaker, uh, salah satu sebab ialah kerana dasar yang saya rasa ada sedikit sebanyak bercanggah uh, di antara kerajaan di dalam kerajaan di antara KETA, Suruhanjaya Tenaga dan juga SEDA uh, ataupun Sustainable Energy Development Authority. Uh, mengikut jawapan Parlimen yang saya terima daripada kita pada sesi yang lalu, pembekalan sumber jana kuasa ataupun generation fuel mix bagi Semenanjung Malaysia adalah 62% arang batu ataupun coal, 29% gas, 4% hidro dan 3% saja tenaga boleh baru ataupun TBB pada tahun 2020 iaitu di uh, akhir uh, rancangan Malaysia ke-11 ini. Tetapi berdasarkan laporan Suruhanjaya Tenaga Ataupun Energy Commission uh, Peninsular Malaysia Electricity Supply Outlook uh, 2014 Tenaga boleh baru Dianggarkan akan menyumbang sebanyak 3% Ataupun 700 MW uh, Daripada jumlah kapasiti di semenanjung Malaysia Pada tahun 2000, -2000. Tetapi mengikut Anggaran SEDA Ataupun angka yang diberikan oleh SEDA Kapasiti ini adalah 280 megawatt uh, yang di akan dijanakan oleh TBB pada ta pada tahun 2020 uh, yang dan ini akan uh, uh, akan uh, terdiri daripada 11% daripada jumlah capacity dan mengikut RMK 11 pula uh, TBB hanya akan uh, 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 akan uh, uh, komposisi ha hanya akan terdiri daripada 7.8% daripada jumlah kapasiti yang terpasang di Semenanjung Malaysia dan juga Sabah. Jadi, Tuan, Tuan Yang Di-Pertua, saya rasa ini memang sesuatu yang perlu dijelaskan oleh Kementerian. Manakah sasaran yang betul untuk tahun 2000-2000? Adakah angka SEDA atau, ataupun angka KETA ataupun angka uh, Suranjaya Tenaga ataupun angka RMK11 yang, uh, yang uh, dibuat sebagai sasaran rasmi? Dan saya rasa apabila sasaran rasmi itu tidak dikenal pasti memang ada banyak masalah yang akan berlaku termasuk masalah uh, miss the target dengan izin. Saya beri satu contoh tuan speaker uh, di sasaran RMK 10 untuk seluruh Malaysia dari segi TBB diramalkan 5.5% daripada jumlah kapasiti ataupun 985 MW tetapi yang tercapai Uh, sehingga sekarang iaitu di tahun 2015 hanya 243 MW jadi one quarter of the original target so, saya rasa ini perlu dijelaskan oleh kementerian uh, pada masa yang sama saya nak uh, nak tanya menteri uh, apakah adakah rancangan untuk meningkatkan sumber jana kuasa yang dibekalkan oleh arang batu daripada 42% pada tahun 2014 hingga ke 62% pada tahun 2020 adalah seba salah sebahagian daripada pemacu perubahan melaksanakan pertumbuhan hijau dalam RNK 11. Uh, saya nak mengingatkan uh, dewan yang mulia ini bahawa Perdana Menteri telah memberi jaminan uh, bahawa Malaysia akan menurunkan intensiti pelepasan dari segi KDNK menjelang tahun 2000, 2000 di sidang Copenhagen pada tahun 2009 yang izin Malaysia is adopting an indicator of a voluntary reduction of up to 40% in terms of emission in, and intensity of GDP by the year 2020 compared to 2005. Tetapi pada masa yang sama, angka yang saya diberi oleh kementerian ialah penggunaan arang batu untuk menjana kuasa elektrik uh, dianggarkan akan bertambah bukan menurun. Dan pada masa yang sama, loji kuasa 1000 megawatt di Manjong yang uh, sepatutnya habis dibina pada tahun 2017 yang telah diberikan kepada tenaga uh, menggunakan arang batu loji kuasa 2000 MW di Jinma East uh, yang uh, telah diberikan kepada 1MDB yang sepatutnya habis dibina pada tahun 2018 1000 uh, MW yang pertama dan 2019 1000 MW yang kedua juga adalah loji arang batu tuan speaker Uh, mengenai dengan uh, isu arang batu, saya juga nak bangkitkan soalan. Uh, sekarang uh, seperti mana yang saya tahu hanya ada satu syarikat yang diberi lesen untuk mengimport arang batu, iaitu TNB Fuel Services Sendirian Berhad. Uh, adakah Kerajaan berniat untuk membuka pasaran kepada lebih daripada satu syarikat untuk mengimport arang batu supaya harga arang batu boleh dikeluang uh, dikurangkan dikelu uh, melalui persaingan dan uh, dan uh, dan uh, membantu untuk mengurangkan uh, kos penjanaan kuasa elektrik uh, di negara kita. Berkenaan dengan gas, saya juga nak minta pihak kementerian untuk memberi status terkini rancangan untuk membuka pasaran gas melalui third party access dan impak kepada harga gas akibat daripada rancangan ini. Saya, saya nak ambil kesempatan ini untuk menentuh tentang projek solar farm ataupun mega solar farm 50 megawatt yang telah diberikan kepada tidak lain syarikat 1MDB secara rundingan terus. Projek ini diumumkan pada tahun 2014 23 hari bulan April tetapi selepas satu tahun, Tuan Speaker, projek ini belum lagi start. Uh, saya tahu, sebagaimana yang saya tahu tanah di Kuala Ketil ter ter Kedah telah dikenal pasti tetapi bayaran penuh untuk tanah tersebut belum dibuat lagi. Pada masa yang sama, saya juga telah baca di uh, surat khabar bahawa tarif yang mulanya dikira 40 sen 1 mega 1 kilowatt hour telah dinaikkan oleh uh, KETA kepada 50 sen 1 kilowatt uh, dan saya rasa ini ada sedikit unsur macam bail out kepada syarikat YNDB. Saya ada beberapa soalan tuan speaker tentang projek solar farm ini. Pertama, mengapa projek ini tidak dibukakan kepada pasaran umum sebagai satu tender terbuka uh, untuk mendapatkan tarif yang terendah untuk uh, tenaga Kedua, adakah tarif sebanyak 50 sen diberikan kepada 1 NDB ini wajar memandangkan bahawa tarif yang sama uh, yang yang dikenakan uh, untuk sedah oleh sedah uh, untuk solar PV 10 MW ke 30 MW ini adalah hanya 49 sen. Dan saya rasa untuk capacity solar farm uh, yang mega ini, 50 MW tentu boleh dapatkan uh, economies of scale uh, dengan izin dan juga penurunan harga solar pv yang sedang berlaku memang akan menurunkan kos untuk membina solar farm ini. Soalan yang ketiga, adakah 1MDB mampu untuk memperoleh dana untuk membina solar farm ini memandangkan bahawa projek 3B yang pada awalnya telah diberikan kepada 1MDB nampaknya akan diambil alih oleh Tenaga Nasional Berhad. Soalan yang keempat mengenai uh, solar farm ini ialah bolehkah menteri memberi pengesahan sama ada projek solar 50 MW ni adalah pilot projek yang mungkin akan diperbesarkan kepada projek yang lebih mega lagi yang uh, yang sebanyak 500 MW pada masa hadapan. Uh, itu adalah berkenaan dengan perjalanan. Sedang boleh mencela sikit Kelangsa. Uh, sikit saja tuan kerana tuan. saya ada banyak isu. Tentang uh, rate tadi saya ingat solar tu telah diturunkan daripada RM1 lebih kepada 40 atau 50 bukannya dinaikkan kerana nak uh, memberi satu rate kadar tinggi kepada solar farm itu saya ingat cek uh, maklumat tu mengikut uh, berita uh, surat khabar di H memang telah dinaikkan daripada 40 sen ke 50 sen kalau nak mengesahkan kita boleh mengesahkan nanti okey ya yeah. uh, isu yang kedua ialah penjanaan uh, penjagaan alam sekitar tuan speaker saya rasa apa yang dihuraikan dalam RMK 11 ini mengenai penjagaan alam sekitar memang berbunyi baik tetapi pada pandangan saya semua ini adalah cakap kosong saja. Saya nak rujuk menteri kepada satu indeks yang baru-baru diterbit pada 20 hari bulan Mei 2015 iaitu indeks demokrasi alam sekitar ataupun environmental democracy index yang diterbitkan oleh World Resource Institute Uh, satu institut kajian antarabangsa yang terkenal. Saya nak memberitahu uh, dewan yang mulia ini bahawa indeks ini menggunakan 70 indikator dari segi undang-undang berdasarkan standard yang dinyatakan dalam United Nations Environmental Program UNEP Bali Guidelines. Pada pokoknya indeks ini memberi tumpuan kepada tiga hak penting dari segi alam sekitar iaitu dengan izin the right to freely access information on environmental quality and problems, the right to participate meaningfully in decision making, the right to seek enforcement of environmental laws and compensation for harm Saya nak maklumkan kepada Dewan Yang Mulia ini dan juga kepada Tuan Speaker bahawa Malaysia menduduki tempat ke enam puluh sembilan daripada tujuh puluh negara yang disenaraikan di bawah indeks ini This is a tragedy and a disgrace because we are in the second to last position Tuan Speaker ini adalah huraian yang diberikan kepada Malaysia dalam indeks tersebut Malaysia received low scores for the transparency and participation pillars and a fair score for the justice pillar. While the law on the environment provides a right to access environmental information on request, government authorities are not obliged to make environmental and public health information available to the public. Regarding the participation pillar, the public is provided with the right to participate in environmental decision-making only in a limited set of circumstances. State agencies are not required to account for public comments in environmental decision making. For the justice pillar, the law fails to provide for timely enforcement of criminal, civil, and administrative decisions relating to the environment, and the public is not granted broad standing to file environmental claims in court. By addressing these issues, Malaysia could ensure that environmental information is made to the public, public comments are incorporated in, envir envir in environmental decision making. and the public is granted the right to file environmental claims in court to address environmental harms. Tuan Speaker, isu pokok di Malaysia ini adalah orang awam tidak diberikan kuasa ataupun hak untuk mendapatkan maklumat yang relevan berkenaan dengan alam sekitar dan juga tidak diberikan hak yang mencukupi untuk melibatkan diri dalam proses membuat keputusan ataupun decision making process. Saya nak memberi satu contoh. Contoh seperti incinerator uh, di Pulau Langkawi, Pulau Pangkor, Cameron Highlands dan juga di Pulau Tioman. Uh, tahap dioxin dan gas pencemaran udara seperti sulfur dioxide mesti diukur di loji-loji tersebut, tetapi malangnya penduduk di kawasan ini tidak diberikan apa-apa maklumat tentang uh, uh, tes ataupun uh, kajian uh, pengukuran yang dibuat oleh jabatan alam sekitar uh, di Jepun. Terus pula apabila saya melawat insinerator uh, di tempat uh, di Jepun, murid sekolah dijemput untuk masuk ke insinerator sebagai satu tour tetapi di Malaysia orang awam tidak dibenar masuk ke dalam logi dari insinerator langsung uh, saya rasa salah satu sebab ialah kerana logi-logi insinerator skala kecil ni memang diuruskan dengan begitu buruk. Jadi soalan kepada saya kepada menteri ialah apakah langkah-langkah yang akan diambil oleh kerajaan untuk mendemokrasikan akses kepada maklumat dan juga kuasa dalam de uh, decision making process memandangkan kedudukan Malaysia yang amat teruk dalam environmental democracy index ini dan adakah maklumat discharge untuk setiap kilang yang dipantau oleh Jabatan Alam Sekitar di bawah Akta Kualiti Alam Sekitar akan diterbit secara umum. Uh, saya juga nak dapatkan pengesahan daripada pihak kementerian. Sama ada uh, seorang konsultan dari Denmark akan diberikan satu kontrak berjumlah RM900,000 untuk mengkaji kelemahan insinerator-insinerator tersebut di Langkawi, di uh, Pangkor, di Cameron Highlands dan juga di Tioman dan juga memberi cadangan untuk Uh, menambah baik operasi ataupun menutup semua insinuator ini uh, Tuan Speaker, uh, isu uh, saya juga nak dapatkan pengesahan daripada pihak kementerian, adakah leachate treatment plant di stesen pemindahan sisa pepejal di Taman Beringin Kepong yang sudah tidak beroperasi untuk kian lama, akan diberikan uh, satu, adakah kerajaan akan di, memberikan satu kontrak berjumlah 35 juta untuk membina satu loji rawatan yang baru uh, isu yang ketiga, yang last sekali Tuan Speaker, dasar kesihatan saya rasa ini adalah uh, satu isu yang memang serius di negara kita di mana kadar penambahan hospital dan juga pusat kesih kesihatan swasta uh, yang sebenarnya bukan swasta kerana kebanyakan mereka ni dimiliki oleh GLC ataupun kerajaan uh, seperti uh, KPJ yang dimiliki oleh Johor Kok, Pantai Medical Group yang dimiliki oleh Kazana dan juga Prince Medical Center yang dimiliki oleh Petronas. Jadi semua hospital dan grup ini uh, boleh dikatakan adalah diuruskan untuk keuntungan ataupun for profit hospitals. Uh, harga jauh lebih mahal berbanding dengan hospital kerajaan. Tetapi keuntungan, uh, keuntungan yang didapatkan uh, adalah daripada rakyat Malaysia uh, dan diberikan kepada GLC-GLC yang tersebut, yang disebutkan tadi. Uh, misalnya KPJ, kumpulan KPJ yang dikuasai oleh Johor Corp mendapatkan keuntungan sebelum cukai ataupun profit before tax sebanyak 218 juta pada tahun 2014 dan pendapatan ataupun revenue sebanyak 2.6 bilion ringgit. Saya rasa kenaikan kos perubatan bukan hanya sesuatu yang dihadapi oleh golongan kaya saja yang mampu menampung bil di hospital swasta. Tuan Speaker, saya nak saya rasa ada banyak orang kelas pertengahan ataupun middle class dan juga kelas bawahan yang menghadapi masalah ini, ini kerana mereka terpaksa mendapatkan rawatan daripada hospital swasta uh, akibat daripada masa menunggu ataupun waiting times yang begitu lama di hospital uh, kerajaan. Adakah kerajaan, soalan saya, mempunyai rancangan untuk mengawal perkembangan swasta di sektor kesihatan ataupun mengawal harga yang boleh dikenakan oleh hospital-hospital swasta tersebut supaya kos perbelanjaan kesihatan di Malaysia boleh dikawal dengan baik? Uh, saya ada dua soalan berkaitan dengan sektor perubatan juga Tuan Speaker. Saya difahamkan bahawa farmen niaga telah diberikan konsesi eksklusif untuk membekalkan ubat kepada kesemua 148 hospital kerajaan dan 1400 klinik dan juga pejabat daerah di seluruh negara. Konsesi ini akan berakhir pada tahun 2019. Adakah kerajaan, kerajaan berancang untuk membuka pasaran uh, perubatan kepada syarikat-syarikat yang lain uh, sebagai satu strategi untuk menurunkan kos Perubatan. Dan bolehkah kerajaan mendedahkan kontrak konsesi kepada Farmer Niaga termasuk maklumat, maklumat, maklumat tentang kos ubat yang dibekalkan kepada hospital dan klinik kerajaan dan syarat-syarat kenaikan harga yang tertakluk dalam kontrak konsesi ini. Berkenan dengan kontrak eksklusif yang diberikan kepada Oritis Services Sendirian Berhad yang bertanggungjawab untuk memproses klaim daripada golongan pesara pejabat awam yang membeli ubat daripada farmasi-farmasi. Kenapa fee pengurusan sebanyak 7% diberikan buta-buta kepada syarikat ini? Berapa lama adalah uh, penjanjian konsesi yang ditangani oleh Oritis dan apakah impak kepada kerajaan dari segi kos perbelanjaan perubatan pesara pejawab awam? Nak tiga, landing dah? Tiga minit lagi. Yang ya, buat. nak landing. Okey, sebelum saya buat landing, uh, yang petua saya nak minta, ini uh, uh, isu uh, kawasan, saya nak minta Menteri Kerja Raya untuk Uh, memberi maklumat tentang rancangan untuk menaik tarifkan jalan keluar masuk daripada jalan besar ke Disri Kembangan ke uh, ke lebuh raya berseraya memandang bahawa MRT line kedua akan melalui uh, ke, ke kawasan uh, Sri Kembangan menuju ke Putrajaya saya harap uh, dan uh, saya mohonlah kepada pihak kementerian uh, orang serdang dan juga orang yang uh, penduduk di kawasan Serdang dan Sri Kembangan uh, telah uh, mengalami kesesakan jalan yang amat serius untuk uh, untuk lebih daripada 10 tahun dan saya harap bahawa kementerian pihak kementerian ada rancangan untuk naik taraf infrastruktur supaya kesesakan jalan raya ini boleh ditangani. Saya juga nak tanya Menteri Kesihatan sama ada ada apa-apa rancangan untuk membina satu hospital kerajaan yang baru di kawasan Bangi memandangkan bahawa penambahan penduduk uh, yang begitu pesat di kawasan Bangi uh, di uh, di 20 tahun baru-baru uh, uh, 20 tahun ni uh, dengan itu saya mengucapkan terima kasih tuan speaker kerana memberi saya peluang ini sekian sekian saja